live now. Assalamualaikum semua. Hai, sekarang saya berada di Singapura. Kita nak ke Woodland. Nak sampai Woodland dah, nak buka puasa dah pun. Sini buka puasa pukul 7-8 minit. Okay, orang KL buka puasa 7.20. So, baju Melayu, nak bagi tahu baju Melayu Billy dah sampai hari ni. Excited, so that's why saya pergi ke Woodland ni. Nak buka baju Melayu dia, nak tengok. Saya pun excited dengan baju kurung Jia. Jadi orang Singapura, warga Singapura, siapa nak dapatkan baju Billy, baju Melayu dia, yang saya cakap cotton yang grade A yang cotton saya ambil. Dan juga baju kurung Jia, saya ambil kain broket yang lembut. Bukan broket yang kasar, bukan kasar-kasar, yang lembut punya, yang double sided. So boleh jumpa saya dekat Woodland, betul-betul dekat Woodland MRT. Kat Woodland MRT tu, kalau orang Singapura berhenti kat Woodland MRT, tengok dekat luar tu ada satu kemah putih yang ada aircon dalam tu. Ha, kita orang kat dalam tu. Ha, ni Billy. Billy tidur. Dia puasa. Kakak Jia tak ikut, jangan tanya Jia. Nak order kunyit boleh order dekat online. Maaf, kami masih online bulan puasa ni slow sikit sebab mostly staff saya dekat Singapura dengan Brunei. Jadi bila penghantaran tu boleh order, kita akan balik penghantaran seminggu sekali. Jadi siapa yang order by bank kat kita akan postkan daripada, saya boleh bankkan daripada Johor. Sebab saya dekat sini sampai hari Jumaat. So hari Jumaat saya akan fly terus ke Brunei. Saya akan pergi KL, balik KL, lepas tu saya akan ke Brunei selama seminggu. Selamat berbuka puasa. Nak tanya ke dia puasa macam mana? Maybe everybody want to ask you how you puasa. It's okay. Terus tunggu jambang. I'll show you video of how we berbuka puasa yesterday. Semalam kita orang berbuka puasa di tepi highway ya, tayar pancit. Ya, buka puasa. Saya baiklah beli bazar Ramadan. My husband buka puasa, berpuasa terus tu keluar jambang. See you already came up beard. Tadi ada Kak Uda beli makan Ramadan sementara nak masuk Singapura. Kakak Gigi tak ikut. Kakak Gigi duduk dengan nenek dia. Tak ngantuk lah. Mata saya memang puyuh macam ni. Okay, selamat berbuka puasa. Saya nak beritahu saya dekat Woodland sekarang ni. So kejap lagi siapa yang lepas berbuka nak bershopping, datang kat site, datang di 5. Sebelum tu dekat MRT station Woodland ada kemah putih, kita kat dalam tu yang dekat aircon tu, booth DeFi. Saya seorang artis je kat situ kot. Tapi setiap minggu ada artis datang. So baju Melayu Billy baru sampai, baru tadi orang telefon, dia orang baru hantar. So saya pun excited nak tengok dengan baju kurung Jia. Saya korang tak tengok lagi baju kurung Jia. Jadi siapa nak baju Melayu boleh datang ke sana, jumpa daripada newborn sampai umur 7 tahun saya buat. Okay, setiap penjualan baju Melayu ni saya akan salurkan 10% kepada IJN, Institut Jantung Negara Malaysia. Sebab Institut Jantung Malaysia ni bukan orang Malaysia saja yang datang, orang Singapura ada, orang Brunei ada. So saya nak selamatkan baby-baby di sana seperti mana mereka selamatkan baby saya, baby Billy. Okay, dah masuk lah, tak jam dah sayang. Dah dekat Woodland dah ni. Haa tu lah saya punya bazar. Dah sampai. Bring the stuff first. In front. Say the white guy. You see the white guy, the smoking guy. Boleh lah, saya nanti nak live baju kurung Jia. Saya pun nak tengok ada 3 colour. Ada 3 colour yang warna tu. Ada 1, 2, ada 7 colour actually, 7 colour. Okay, saya dah sampai dulu, ramainya orang. Shall I call OP? Tadi saya ada dekat Bandar Baru Uda. Sekarang saya berada di Singapura. Dekat sini buka puasa 7-8 minit. What?
double signal. Just double signal. Like this guy doing. So everybody know you are. Yes, I understand. Yeah. Voice out. Suara hilang. Yes, saya ada di Woodlands. Sekarang ni saya ada di Woodlands. Ha, tak ada di Woodlands. Rasa di booth ya. So siapa nak dapatkan baju Melayu yang saya cakap tadi, bermula daripada saya ada buat rompers untuk baby yang baru lahir, rompers daripada 0 to 12 month saya buat rompers. Start 1 tahun ke atas saya ada buat baju Melayu dengan kurta. Untuk baju perempuan daripada umur setahun saya buat. Saya nak tengok jap lagi baju kau sampai. Ya, saya dekat Singapore. Tadi dekat tadi dekat JB. Saya tadi pergi pasar Ramadan, bazar Ramadan, Bandar Baru Uda. Not bad juga. Ya. Yeah. Tepi sana. Tepi sana. Tepi sana, tolak ke sana, buka pintu, angkat barang sikit-sikit. Try love. Let me try. We try, we have to stack on top. We have booth. Just maybe go. Maybe we just bring one right now. And then I'll bring the rest. It's a fucking live, you understand? I'm live right now. Here we go. Ni, the baby. Baby. Okay. Ni, chef ni, bawa chef ni, Rak. Bring the shelf. We need to set up the shelf. Sekarang sekarang dekat Singapore nampak ni. Bring the stroller. Ha. Orang Singapore. Ni bazar Singapore. Cantik bagi dia. Cantik? Cantik lawa. Lawa, dia kata lawa, dia dah tengok dah dulu. Cantik colour, banyak colour kan, 10 colour. Kita ada 10 colour. 10 colour kan? Ada berapa colour? Banyak kan? Ya, bukan hitam, dia macam dark green, emerald green. Ha. Cantik eh. Okey, siapa orang Singapura nak baju budak-budak, baju raya, baju dili. Oh, dia dah bangun. Oh, dia dah bangun. Ni angkat ni makanan ni semua. Gantung kat situ. Angkat Billy punya ni. Billy punya dai OP. Bag depan ni. Bag pula baju ni. Saya baru sampai Anna Karman. Baru sampai ni lah. Bawa baju Melayu Billy. So, baru sampai. Nanti datang balik lah tengok baju Melayu dengan baju Kurungjia. Saya sure, memang saya guarantee gaitan kemas cantik yang jahit butik, bukan jahit kilang je, saya tak buat jahit kilang. So memang the best jahitan ni, saya sangat-sangat suka. Lepas tu tak ada sulam, kita buat sulam lagi nama. Bukan label-label, saya tak pakai label, saya tahu sulam nama diri, Jia and Dili. Boleh datang tengok dekat saya punya booth, saya tak buat banyak. Saya buat limited edition saja untuk, ni ada 10 colour, 5 colour kurta, 4 colour baju Melayu. Dan baju kurung Jia, saya tak silap ada 5 colour. Nanti tengok. Datang ke booth. Maybe my sandal. Pasal my sandal. PMC pemangah satu mana hilang. I have no sandals. No? I have shoes. Okay everyone. Give me my shoes though. Tak ada kekal semangat, slipper. Terjatuh lah tu. Masa buka immigration tu terjatuh. Dekat immigration custom tadi. Mungkin buka tadi terjatuh. Ambil kasut mangan, kasut. Kasut mangan tu. Kasut sport. Ini aku dia ambil, mana si kasut? Kasut selipar boleh tertinggal dekat custom dah. Buka-buka pintu terjatuh kot.
rumah dia jatuh. Adik, kenapa suruh bangun? Adik nak puasa ke? Sibuklah Billy ni kat puasa. Billy ni bukan puasa. Billy puasa, Mami. Billy puasa, Mami. Nak pegang Billy. Yang mau makan. Nak makan dia. Taped up box. I brought it upstairs. Why, box? The really taped up one is the fucking old thing. Yeah. What do you want? What do you want? Need punyet on top of it, right now. You have all top up, no punyet. Listen to me. What do we need inside? Top up and punyet. Yes. I have an old punyet 619 expiration. Yeah. Where is it? Why? I told you to check. You say, say, we're gonna come tomorrow. I have no, my shoes gone. Ah, my sandal jatuh. Rasa maknanya okay everyone, saya nak keluar dah ni. See your wallet everywhere down there. Wait. Leave the thing, go move the car. Leave the thing here, move the car. Leave the thing, move the car. Move the car, go. Upi can go up here. Go up, move up. Move to the up and then Upi can push. Selamat berbuka, sekarang dekat Singapura. Okay. Yeah. Until the up there. Yeah, sekarang kita baru sampai Singapore. Kita nak berbuka dekat pub. Okay, lift up. Okay, stop. Stop. Yeah, thank you for throwing the pillow under the... Go, go! Eh, cuba kat sini. Haa, tengok. Bazaar. Yeah. Install lah. Ya, saya dekat Woodland sekarang. Saya punya booth dekat Woodland. Oh, sorry. Tengok ramainya. Hi. Kena muka dia merah. Dia panas. Dekat masjid, ya betul, saya dekat masjid Uda. Sekarang saya dekat Singapura. Malaikat Jibril menghormati soal iman, ihsan dan juga Islam. Kita dapati bahawa ihsan dalam Islam ini disebabkan perlakuan kebaikan dan tepuk saya. Sekarang kita dah sampai.
kita dah sampai di bus saya. Ini bus saya. Oh, dah nangis, dah nangis. Baru sampai mana? Pengajak pilih. Hai. Ni saya punya bu. Oh, dah motivasi ataupun tujuan melakukan kebaikan itu pelbagai rupa. Okey, sekejap lagi saya nak tambah lagi. Okey, everyone dekat Singapura. Kenapa bila pakai meter? Kepala dia gatal. So, dia garu sampai darah. So, saya pakaikan dia balik. So, ada sebab saya pakaikan dia baju kain meter ni. Alright. Baju Gia. Bila kita lapar, tidak makan. Tadi siapa yang tahu berapa dah? Mesti lari sehari untuk kita berhubung ke sana. Bila kita harus sehari. Pengen bilik sekejap. Okay, mangan akan masuk. Okay, everyone. Selamat berbuka. Bye. So, mereka nak datang ke Ulen Bazar, datang ke bus saya. Okay. KL mungkin saya akan buat di Melawati Mall. Alright everyone, bye-bye. Melawati Mall, insyaAllah hujung minggu ni saya akan buat di Melawati Mall. Saya tengah deal booth dia. Saya tak cukup staff sahaja, nak cari staff lagi. Siapa nak kerja boleh DM saya. Ya. Yeah. Bye.